Amin. Kata musannaf rahimahullahu ta'ala, fa'ulima. Fa'ulima, maka diketahui, maka diketahuikan, diketahuikan, maksud ulima tu ay minat ta'rifi al-mazkur, diketahuikan, dimaklumkan, dipahamkan daripada ta'rif yang tersebut. Ta'rif hadis sahih. Mattasala isnaduhu walam yushazza au yu'alla yarwihi adlun dhabitun an mislihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Kita faham daripada ta'rif hadis sahih li zati. Kita faham lagu mana? Anna sahiha, dipaham, diketahui akan bahwaso as-sahiha, as-hadis as-sahiha li zatihi, bahawa hadis sahih, hadis yang sahih li zatihi ay bin nazari ila zatihi. Ini maklumlah tu dah. Kita faham bahawa sahnya hadis sahih li zatihi, hadis sahih dengan dipandang kepada dirinya, hadiri hadis itu sendiri. Ya, ada dua lah istilah sahih. Sahih li zati, sahih li ghairih. Sahih li zati ni, diri dia dah sahih. Adapun sahihul li ghairih ni, asalnya bukan sahih. Asalnya hadis hasan. Tapi martabak dia naik kepada martabak hadis sahih. Tu dengan sebab ada ada pucuai lagi. Ada penolong hadis riwayat yang membantu ataupun benda yang menyokong wa'wi naik sapaklah kepada hadis sahih. Tu hak panggil sahih li ghairih. Ada pun hak ni sahih li zati. Kita faham maksud hadis sahih ni sahih li zati lah. Kita faham bahawasanya hadis sahih li zatihi ni ialah qaba'anna. Ma jama'a. Baca jama'a tak apalah. Ma jama'a syurutan khamsatan. Ialah barang, ialah hadis yang al-hadisul ladhi, ialah hadis yang jama'ah, yang telah menghimpun ia-ia mah. Ia hadis tu. Hadis tu menghimpun, mengkumpul. Ada dalam itu syurutan khamsatan, menghimpun akan segala syarat-syarat yang lima. Ada lima syarat ni. Nak boleh panggil sahih li zati, lima syarat ni bagi hadis tu. Tak cukup lima syarat, tak jadi sahih li zatih. Jadi menggolang pula. Syurutan khamsatan. Mana syurutan khamsatan? Badal pada syurutan. Ittisal as-sanadi. Satu ataupun ittisalu boleh khabar muqtada mazhab. Tu. Kalau kita baca badal lalu sini. Mana lima syarat tu? Ya, boleh kita kata hadis tu sahih li zatih. Ittisal as-sanadi. Berhubung oleh sanadnya. Sanad dia berhubung. Riwayat rawi-rawi itu bersambung sampai kepada akhir sanad. Daripada awal, yang lepas pada tok guru dia, riwayat ni, sampai kepada akhir sanad. Kalau akhir sanad tu kena ke Nabi, hadis marfu'. Kalau hadis akhir sanad tu kena ke sahabat, maka hadis mauquf. Kalau hadis akhir sanad tu kena ke tabi'in, hadis maqtu' nama dia. Itu maklum dah. Maka berhubung sanad dia. Tak ada utuh dah. Tak ada ada gugur rawi dah daripada tu mana-mana satu tabaqah daripada tabaqah riwayat tu. Tak ada ada utuh rawi. Celah-celah tu ada hubung ni. Panggil serung gi ke serung tu ada hubung. Tu. So wassalamata minasyuzuzi atau pada ittisalah. Ni syarat yang kedua ni.
dan selamat. Wassalamata salamatahu. Selamatnya, selamatlah oleh hadis itu. Minas syuzuzi, selamat sejahtera, lepas daripada syuzuz, daripada sifat syuzuz. Apa makna syuzuz mari wayak dah? Ingat tak syuzuz? Wahua mukhalafatus siqqati liman huwa awsaku minhu. Jangan lupalah tu makna syuz. Bila sebut kata syuzuz, syuz tu. Syaz. Hadis yang bersifat dengan syuzuz tu hadis syad. Hadis syad. Apa syuzuz? Syuzuz ni bahasa kita asal terpecih daripada yang ramai. Ha, asalnya pecih tu baik. Tu orang panggil apa? Siap panggil apa? Kalau kata atau nak katakan pecih tu baik. Tu feedback apa panggil? Dah plek apa panggil? Dia panggil pecih tu baik feedback objek. Tu asalnya syuzud gitu, tapi asal makna syuzud tu dalam istilah ulama hadis ni apa? Mukhalafatus siqah, menyalahi lah oleh rawi yang bersiqah tadi. Ada siqah dia boleh dipercayai tapi menyalahi riwayat dia, liman huwa awsaku minhu, akan mereka, akan rawi-rawi yang lain yang terlebih siqah daripada dia. Tu maka bila ada orang hak debel lagi pada dia, riwayat orang lebih siqah lagi ada, hak dia tak suka hak tu, maka hak dia jatuh jadi da'eh pula. Jatuh jadi da'eh. Hak lebih siqah tu dah sahihnya. Tu habis. Jadi tak sampai martabat hadis sahih kalau lagi menyalahi. Maka selamat ada tu daripada syuzuz. Dua. Jangan lupalah syuzuz ay mukhalafatus siqati liman huwa awsaku minhu. Dua. Syarat dua dah. Ini kesimpulan dah ni. Wassalamata minal illatil qadihati, atau pada itisalah. Dan selamatnya, selamat hadis itu, salamatahu, selamat hadis itu, minal illati, selamat daripada ilat kecacatan. Kobok prong, orang panggil. Selamat daripada ilat, daripada kecacatan, daripada kekurangan, kecacatan, penyakit, al-qadihati, yang mencedera ia ilat tu. Mencedera, mencacat, fi sihatil hadis lah. Qadiha ay fi sihati al-hadisi. Fi sihati al-hadisi. Yang ada ilat, yang ada kih, yang ada penyakit yang membawa kepada cacat hadis tu. Mana ilat dia? Terlebih dua kita ngaji marai. Ada ilat zahirah, ilat yang khafiyah. Ilat zahirah seperti fasiknya. Ataupun kurang ingatan. Tu ilat yang zahir. Hak tu nyakit. Rawi tu kalau ingat tak ingat tak jadi. Tu. Kalau ingat tak ingat tu nak jadi ikut hasan pula hadis dia tu. Tu teka-teka ingat, teka-teka tak ingat. Tu. Maka teka ingat tu ulama hukum kata dia tu siqah. Maka kata dia tak ingat, ulama hukum kata tak siqah. Maka riwayat dia tu ada ulama percaya, ada ulama hadis tak percaya. Maka duk martabat hasan. Kadang-kadang gitu turun semartabat hasan. Dia tak jadi siapa ke sahih dak. Dia dak ilat dia panggil. Ilat yang qadihah. Ilat yang mencacatkan pada sahadih. Kalau ilat qafiyah tu apa? Seperti kal waqfi fil hadisin marfu', maka dia riwayat dengan cara mauquf. Hadis tu hadis marfu', tapi dia tak ada sana siapa ke Nabi. Dia wuti siapa sekat sahabat. Tu hadis tu, maka hadis tu jadi tak sahih. Kerana tak sebut sanad tak habis. Kerana tak ada akad siapa ke Nabi. Sanad riwayat ni siapa ke Nabi, tapi dia gisuk riwayat sekat sahabat. Maka orang panggil al-waqfu fil hadisin marfu', waktu. Hak tu pun masuklah penyakit juga. Yang ni ada di rawi tu penyakit tu. Selamat mati dan rawi daripada ilat yang qadihah. Tiga. Wa ayyakuna. Ni yang keempat. Atau pada itisal sanad. Atau pada itisal sanad. Wa ayyakuna. Dan bahawa adalah. Kulun. Bahawa adalah tiap-tiap. Isim yakuna.
bahwa adalah tiap-tiap seorang min ruwatihi, tiap-tiap seorang daripada segala rawi-rawinya, rawi bagi al-hadis dah. Segala rawi-rawi dia, tiap-tiap orang daripada ruwat dia. Tu tiap-tiap orang daripada ruwat dia. Rawi tabaqah ni pergi kepada tabaqah tu, guru dia, daripada guru dia, daripada guru dia, daripada guru dia. Tiap-tiap rawi tu, tiap-tiap orang tu, bukan seorang tu, semua. Pau apa lah pesan sampai ke Nabi. Tiap-tiap orang daripada ruwat dia adalah riwayatin khabayakun. Ialah yang adin riwayat. Yang adin pada riwayat adalah riwayatin. Yani adilan fir riwayati. Saya kata idha fa imanan fi. Adilan fir riwayati. Yang adil ia pada pada riwayat. Ia adil pada riwayat. Adil pada riwayat. Kita riwayat dah dulu, adil tu ada dua. Adil pada riwayat, adil pada syahadah. Adil pada syahadah ni, ulama fiqh sangat. Ada buat kira. Orang panggil adil pada buku boleh buat jadi saksi. Okay. Nak jadi saksi buku masalah-masalah jadi saksi ke? Dia kena adil. Adil pada syahadah ni, ya lain sikit pada adil fir riwayah. Adil fir riwayah, tino tak apa? Adil fi riwayah. Perempuan tak apa. Hamba tak apa. Tapi adil pada syahadah, hamba tak boleh. Hamba tak boleh disaksi. Perempuan tak boleh disaksi. Tak terima. Hakim tak terima kalau perempuan disaksi. Dia kena lelaki. Tu dia tak sama dah tu. Maka adil pada riwayat, oyak dah marai. Marai. Kerasa dah. Muslimun baligu dah. Kilun dah. Nampak tu dah. Hak tu tu. Takri bagi adil fir riwayah ya ya dah wasa marai wa huwa muslimun mukallafus salimun al fiski wa saghair al khissah tu orang panggil selamat daripada benda tu. Nampak tu dah, nampak tak gitu? Ha, ya kena selamat daripada ada tiap-tiap rawi tu kena adil pada riwayat. Muslim kafir tak jadi, tak terima riwayat bokeh riwayat apa adil pada syahadah pun tak leh terima orang kafir. Orang kafir bukan ahli. Bukan ahli dia. Tu. Lepas tu, Muslim mukallaf akil balik. Kena balik kalau kanak-kanak tak terima syahadah dia. Tak terima riwayat dia. Pada kau yang asah lah. Di sekarang yang ulama muhadisin. Tak terima riwayat kanak-kanak. Kanak di sini mumayyit lah. Mumayyit murad dengan mumayyit. Ada setengah ulama kata terima. Terima juga kalau mumajid. Mumajid. Tapi banyak ke ulama tak terima kalau budak-budak yang kena balik dulu. Lepas tu selamat daripada kerja benda dosa besar dan mengekali dosa kecil. Dan selamat daripada jatuh muru'ah. Orang panggil selamat daripada kerja benda yang menjatuhkan marwah. Muru'ah diri dia tu. Tu hak tu lepas dah marah tu dah. Maka syarat dia kena adalah riwayatin. Kullu min rawatihi itu adalah riwayatin. Pak dah dah? Pak dah. Mana yang kelima? Wadabitan. Ini atau pada adalah. Khobayaku lagi lah. Tapi ini syarat yang kelima. Jangan lupa. Lama duk kira yakuna tu khobayakuna bilasa tu. Adalah riwayatin. Ini syarat yang keempat. Wadabitan atau pada adalah riwayatin, tapi ini syarat yang kelima. Bahawa adalah tiap-tiap daripada rawi dia tu dabitan khabar. Yang dabit ia, yang ingat ia, yang dabit ia. Dabit ia, yang ingat ia. Dabit, orang panggil. Dabit ia tiap-tiap daripada ruwat dia. Dabit. Dabit ada dua, dabata kitab, dabata sadrin. Dabta sadrin wa dabta kitabin. Dua tu. Itu masing-masing. Masing-masing maksud dia. Kalau dobit dada ni lagu mana dobit dada? Semenjak dia tulis, dia ngapa tu, dia tak lupa. Dia tak lupa. Tiap-tiap kali nak, dia datang marilah. Hadis-hadis tu. Bila dia nak, dia boleh datang mari. Orang panggil, Yatamakkanu
min istihdarihi mata syaa. Ya, kuasa nak datang. Kuasa nak datang mari. Tu habis itu. Dia tak lupalah. Ha tu dobik dada bang ni. Dah. Ada dok gi payah cari asalah ni. Dobik dada lagu tu. Ayah. Lebih lagi keadaan suasana akhir zaman ni, ya maksiat banyak ke apa semua dah. Dia ingat teh dia tak sama orang dulu. Orang dulu dia bersih tik suasana dia. Habis otak dia mau bersih. Suasana dia tu. Sebab tu suasana ni penting juga weh. Untuk jaga ingat teh kita tu. Kalau klik kapung lagi gunung-gunung, oh jadi tak ingat. Dia payah ingat. Ingat teh jadi kurang tupu. Tu dia. Maka lima wadhabitan yang kelima ittisalus sanad geti daripada matta salat isnaduhu. Kalau kita ngapa ya awaluha sahihu wa huwa matta san isnaduhu satu walam yushazza dua walam yualla tiga yarwihi adlun dhabitun adlun ba adlun tu pak dah dhabitun an mislihi lima dhabitun an misli muktamadun fi dhabtihi wa naqli. Nanti ingat mata tu ingatlah lima syarat bagi hadis sahih li zati. Sahih li zati. Kali itu kata musannif cuba tengok misal sikit hadis sahih li zati. Cuba ambil mari tengok misal satu. Misaluhu bermula misal baginya bagi al hadis sahih li zati. Kena kait li zatih tu malak. Kena sahih ni. Tapi bila itulak sahih tu, sahih li zatih dah. Tu, tak apalah. Misal luhu bermula misalnya, contoh bagi hadis sahih li zatih. Misalnya, cuba tengok. Ialah khabar. Ma rawahu al-Bukhariyu. Ialah barang al-hadisul ladhi. Hadis yang rawahu yang telah riwayat akan dia akan ma akan hadis tu telah menakal riwayat akan dia akan ma tu akan hadis tu oleh al-Bukhari al-Imam Bukhari telah riwayat oleh Imam Bukhari radhiyallahu an rahimahullahu taala Imam Bukhari riwayat Bukhari tu han kada ma rawahu Bukhari tu han pada ma ataupun han pada hu dirawahu han keadaannya bar hadis yang telah diriwayatkan dia oleh Bukhari ni han keadaan bagai yang telah diriwayatkan dia oleh Bukhari tu min kainan adalah ia hadis tu tu min tariqil a'raji daripada jalan matan jalan hadis jalan bagi al-a'raj bagi al-imam al-a'raj a'raj ulama ni rawi A'rad ni tabi'i ni. Ulama tabi'in besar ni. A'raj. Abdul Rahman bin Hurmuz nama dia. Tulis daripada A'rad jadi. Wahuwa Abdul Rahman bin Hurmuz. Hora mim zai. Hurmuz. Al-A'raj. A'rad ni asalnya kecok. Ya, ya, li kecok ya. Maka gelar dengan A'rad. Jala dia tu jadi kurang sikit. Jala kecok. Maka gelar dia dengan Al-A'raj. A'rad ni. Kena kepada tabi'in berpuluh-puluh sahabat ia belajar jedek banyak sehingga daripadanya ni Abu Hurairah radhiyallahu an Ibnu Abbas lalala lagi banyak lagi A'rad dia mengaji tu dia A'rad ni tabi'in maka Imam Bukhari riwayat hadis tu daripada jalan ni bagi A'raj. A'raj. Tu. Maka A'raj ni tak ada khilaf dah. Ulama pakai ittifaq dia ni siqah. Tak ada siapa dia ada khilaf betul A'raj. Tabi'in yang jadi siqah. Hani ni jadi kuat sebab ni padahal mata ni supaya tapi jalan lain tu jadi hasan. Ada satu lagi hadis riwayat Tirmizi.
Hak Tirmizi tu dia tak duk tangguh hadis Hasan je, bukan sahih. Duk tangguh Hasan saja. Sebab apa? Sebab bukan lalu kot jalan Arad ni. Hak Imam Bukhari je lalu kot jalan Arad. Abdurrahman bin Hurmuz. Haa tu. Han keadaan Arad ni, an naqilan an Abi Hurairah, nakal ia daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abdurrahman bin Sakhrin, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ini tok guru dia, salah satu dari tok guru dia, Abu Hurairah. Tu mana han keadaan Abu Hurairah, han keadaan Abu Hurairah tu, qala, berkata ia Abu Hurairah, Abu Hurairah kata, dia kata kena qala rasul, ha Hurairah angkat sampai ke Nabi, hadis marfu, qala rasul, hadis sahih mun marfu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita ada sebut dalam satu hadis, dalam hadis Bukhari, Bukhari riwayat pada raqam hadis, tulis itu lalu bertumar rawahun Bukhari itu ai fi raqam 1813 1813 tu 6813 bila buka Sahih Bukhari, cek tengok dari rakam hadis tu, ulama dobek, ulama buat rakam tu mudah cari ya. 1813 dibuka dari Sahih Bukhari temu hadis tu. Nabi kita kata kena, Nabi kita kata laula an asyqa. Ha ni hal ni maklum. Kalau mengaji dalam fiqh kat temunglah bab wuduk. Bab wuduk jumpa. Tu atau bab semayet jumpa tu. Laula Nabi kata, jikalau tidak, kalau-kalau tidak. Laula. Laula imtina'iyah lah. Laula an asyqa, jikalau tidak bahawa, jikalau tidak bahawa menyusah oleh aku. Syaqqa ya syukku asyukku an asyqa. Takwil masdar an asyqa tu jadi mubtada. Khabar laula mahzuh. Bak maklum dah wa ba'da laula ghaliban hasul khabar. Maklum dah tu. Jikalau tidak, Nabi kata, kalaulah tidak bahawa menyusah mempayah oleh aku. Kalau aku tak menyusah, kalau tak jadi menyusah oleh aku, ala ummati, menyusah oleh aku di atas umat bagi aku. Nabi kata, kalaulah tidak bahawa aku menyusahkan atas umatku, kalau tak jadi menyusah atas umat. Nabi kata, ya bime, kalau tak menyusah, la amartuhum. Nabi kata, nas caya lam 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 rabitah pada jawab lau. Laulah. Ghalib lah ni ghalib. Tak ada tak apa tapi ghalib ada. Kalau laulah ni ghalib ada lam. Tapi syarat lagi betul jawab tu kena kalam musbat. Kalamnya isbat. Kalau kalam musbat bukan kalam manfi lah. Kalam musbat ghalib ada, ada lam rabitah. Kalau jawab tu kalam manfi, lebih lagi manfi dengan ma ke, maka ghalib je ada, tak ada lam. Tak ada lam. Dia kira situ pula. Maka sinilah amar tu untuk bagi masuk oleh kalam mujab, kalam isbat, musbat. Kalaulah tidak aku menyusah atas umatku, Nabi kata, la amartuhum nascaya menyuruh oleh aku, suruh oleh aku, Nabi kata, aku akan suruh. Hum akan mereka itu ummati. Aku akan suruh mereka. Kalau tak jadi menyusah atas umatku lah, nascaya suruh oleh aku akan mereka. Suruh tu yakni amra ijabin, kait lagu tu. Nascaya suruh oleh aku akan mereka, ini amra ijabin, akan sebagai suruh wajib. Akan sebagai suruh wajib. Adapun suruh sunat tu ada tetap situ. Suruh sunat tu ada tetap, tapi sebagai suruh wajib tu akan suruh. Sehingga ulama pun kata takdir Allah. La amartu ini la aujabtuhum. Ha senai lagu tu. Ha tu. Tapi setengah ulama takdir la amartu mai la amra ijabin. Ha gitu. Aku akan suruh mereka sebagai suruh yang wajib. Jadi aku akan mewajib mereka itu. Nabi kata, kalau tak jadi susahlah, aku akan wajib mereka itu. Amartu bisiwaki, dengan bersugi. Siwak
Dengan bersugi siwak dengan mana al-istiyak. Kerana siwak dalam bahasa Arab dua makna. Dengan mana al-istiyak, yang ini bersugi. Dan siwak ada dengan mana al-mustaqumbih. Alat yang dibuat bersugi. Maka kayu sugi ni panggil siwak juga. Tapi kena ke kayu sugi. Hak tu siwak dengan mana al-mustaqumbih. Adapun siwak dengan makna bersugi ni siwak juga. Siwak dengan al-istiyak. Gitu. Nasi aku akan bersuruh mereka itu dengan bersugi, Nabi kata. Aku nak suruh bersugi. Aku nak pewajib sugi. Tapi ingat yang nyokong dia. Susah. Kena bibit sokmo kayu sugi tu. Lima kali semaya tu gimana-mana kan ada sokmo. Ya moga wajib. Tapi Nabi tidak mewajibkan. Nabi kata takut susah tak umat. Kalau aku tidak susah, takut susah tak umat, aku nak pewajibkan mereka dengan bersugi. Siwak. Ingda takluk pada amar tu apa? Suruh bersugi itu ingda kulli solatin ataupun takluk pada siwak pun sah apa tu? Bersugi di sisi atau ketika kulli solatin tiap-tiap kali sembahyang. Tiap-tiap kali sembahyang sugi, tiap kali sembahyang sugi. Jadi wajib nak sembahyang sugi, sembahyang sugi, wajib sugi, wajib sugi. Kalau Nabi tak takut jadi susah tak umat. Tapi dengan sebab dia bimbang. Sabit tu, dia tak perwajib. Ni hadis ni yang kata sunat sangat-sangat lah. Sangat-sangat digemarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni kita, ya suka sugi, ya. Jadi ya gemar. Ya tengok kayu sugi, ya geliyo. Nabi ni. Ya tengok kayu sugi tu, jadi ya bengi, ya geliyo dah. Tengok kayu sugi pak tu jadi wasa. Wasa nak bersugi dah. Tengok dalil teka yang nak mati. Tu kan mati tua duduk nak mati dah Siti Aisyah tu. Lepas tu Siti Aisyah tu ada sahabat saya tak ingat nama bawa jalan masuk masjid tengok Nabi. Masuk tu mari melawat Nabi, tengok Nabi tu. Lepas tu sahabat tu bawa kayu sugi mari. Ya tengok, yang kita tengok kayu sugi tu. Nampak ya dia sungguh dia. Nampak sungguh. Bila tengok kayu sugi ni sungguh. Siti Aisyah tengok muka Rasulullah. Ya Rasulullah nak ah. Nabi yang solat sugi. Nabi yang itulah Siti Aisyah pun ambil kayu sugi. Kikir dengan gigi dia, dengar dia. Basah dengan air liur dia. Ali Siti Aisyah. Siti Aisyah kata kali itulah aku gembira sangat. Sebab apa? Sebab air liur aku dapat bercampur dengan air liur Nabi. Tidak ada kali mana yang aku lebih suka daripada kali ni. Yang aku jadi bangga sampai ke hari ni Aisyah kata. Sebab Aliyah aku dengan Aliyah ni dia buat apa-apa capur. Dekat mana teka tu? Tu. Sugi ni dah. Satu kegemaran Nabi. Tu. Habis itu. Maka Nabi kata kalau tak takut susah tak umatku aku nak suruh. Di ketika tiap-tiap kali semayat tu. Pada riwayat yang lain, ingda kulli wuduk, ada wuduk, tiap-tiap kali wuduk, ya ada lagi. Maka riwayat ni, riwayat hadis sahih, liza tikana, ya lalu kot jalan, apa, A'raj. Ada satu lagi riwayat, Hak Tirmizi, lalu kot jalan Abi Salamah, Hak tu hadis Hasan. Ya tak siapa suka ni? Lalu kot jalan tu. Ada lagi. Tapi, dua riwayat, dua jalan ni lah. Jalan ni Hak A'rad, banyak ke jumhur ni lalu kot jalan ni. Lepas tu ada satu lagi Hak Tirmizi, riwayat lalu kot Abi Salamah. Tabi'in juga. Daripada Abu Hurairah juga. Tengok. Tok Guru lah ya. Abu Salamah dengan A'rad ni. Tok Guru Abu Hurairah juga. Ambil hadir pada Abu Hurairah belakang tu. Tapi bila jalan ni Hak A'rad ni jadi siqah. Maknanya jadi kuat. Tu dia. Dobit dia tu kuat lebih pada Abi Salamah. Maka Tariqah Abi Salamah tu jatuh jadi tangga Hasan saja. Dobit dia tak serupa. Tu. Habis itu. Kata Musannif rahimahullahu taala. Tu. Wa
wa hukmuhu. Ada lagi dah. Kalau itu hukum hadis sahih ni, hukum gapo? Hukum dia. Wa hukmuhu. Dan bermula hukumnya. Setengah nuskah tak ada dah. Nuskah dulu tak ada wa hukmuhu. Tapi kau ngaji pun, tunggu dia tulis kak. Dia suruh tulis kak. Jadi nuskah, setengah nuskah tak ada. Wa hukmuhu, dan bermula hukum baginya, bagi al-hadisis sahih. Al-hadisis sahih. Hukum bagi hadis sahih ni, hukum gapo? Ialah, annahu bawasonyo al-hadisis sahiha. Hadis sahih ni dah ingat. Hukum dianya, salihud. Patut ia, boleh ia, patut ia, sungguh ia, patut ia, layak ia, ia hadis sahih. Patut lihtijaji bihi. Patut untuk berhujah. Untuk buat hujah, ihtijaj. Buat dalil. Patut untuk buat hujah, buat dalil. Ihtijaj bihi bil ahad, bil hadis sahih. Boleh buat dalil dengan hujah, buat hujah dengan hadis sahih. Sama ada pada buku haram, halal, wajib, sunat, makruh. Boleh buat berlaku hujah dengan dia. Allah, nak hukum kata haram, ha, guna hadis sahih. Nak hukum kata wajib, guna hadis sahih. Nak hukum kata sunat, guna hadis sahih. Jadi boleh buat hujah berlaku dengan dia. Ha, tu. Boleh buat hujah berlaku. Tapi ihtijaj ni, biar kerja ihtijaj bukan kita. Lama, temu hadis sahih, super wahbi tu. Temu hadis sahih, nama hujah sendiri dah. Ihtijaj ni, ulama hak patut pula untuk sampai ke makam berhujah tu. Ulama mujtahid. Yang guna ijtihad, guna berhujah dengan hadis sahih. Bukan lapih-lapih. Tu dah. Tu bukan kata, Allah, ni nyanyo. Lepas tu, dia pergi pegang pendapat, dia pergi kata Imam Syafi'i kata, ina. Imam Syafi'i kata, dah, dia kata. Imam Syafi'i kata, ma sahal hadisu fahuwa mazhabi. Tu. Be'en dia waktu be'en ni. Ma sahal hadisu fahuwa mazhabi. Barang yang telah sahih oleh hadis, itulah mazhabku, Imam Syafi'i kata. Kalau hadis sahih, tu mazhabku. Hadis sahih, tu mazhabku, Imam Syafi'i kata. Maka saya ni mazhab Syafi'i ni kata. Kenapa? Saya pergi hadis sahih. Allah, belik molek. Saya ingat kali. Aduh. Saya ni mazhab Syafi'i. Saya mazhab Syafi'i lah. Kenapa? Hadis sahih. Dia karuk. Kena dah Imam Syafi'i kata, apa yang jadi hadis sahih mazhabku. Jadi tiap-tiap benda aku berhujah tu hadis sahih belakang. Sehingga walaupun orang lain tak hukum sahih, tapi aku hukum kata sahih. Bukan tiap-tiap temu mazhab hadis sahih tu kena ke mazhab Syafi'i belaka dah. Kerana mazhab Imam Ahmad pun guna hadis sahih juga. Tapi bukan mazhab Syafi'i. Tu. Yang yang silap dah. Yang yang. Sehingga Imam Syafi'i hukum kata sunat kunut subuh tu sunat aba'ad. Dan berdalil dengan hadis. Hadis Imam Muslim. Hadis sahih. Walaupun imah lain tak ambil pakai hadis tu pun. Tu. Ni je temu hadis tu. Kenapa mu tak kunut subuh? Mungkin kunut subuh pun hadis sahih tak? Apa mu kata hadis sahih tu mazhabku? Mana mu tak kunut subuh? Tu karuk dah tu. Karuk dah tu. Buku kunut dipakai hadis imah lah. Tu. Tak apalah kecek undang bab kunut je. Tak sebab siapa muka hak tu tak apalah hadis da'if. Kita kata. Ni ma sahal hadis fahuwa mazhabi. Ya tak payah kata Imam Syafi'i. Ya pergi cara yuk. Masa Imam Syafi'i tu Bukhari tak cok lagi. Bukhari Muslim tak cok lagi. Demo ni sendiri dah ulama hadis. Demo tu sendiri dah ulama hadis. Dan demo tu sendiri dah
duk nilaikan hadis-hadis tu, dan betul duk ukur hadis. Dan mau duk ukur hadis tu dengan ilmu dan mahu tu sendiri dah. Itu tu jaga molek. Yang ia duk terpengaruh. Nganyo. Salihul litijaji bi. Maka kita duk ambil hadis sahih wa hujjah pun turut ulama ya. Ni bukan kita boleh buat pakar sendiri tu. Kita hok mik ulama wa hujjah siap dah. Mari duk guna. Walitishadi atau pada ihtijaji, dan patutlah ia untuk buat syahid, buat dalil. Iltishad, istishad, buat syahid, buat dalil, buat hujah dan berdalil. Dia salihun tu bilittifaqi, patut untuk buat hujah dan patut untuk buat dalil. Patut bilittifaq, dengan ittifaq ulama hadis. Bilittifaqi ittifaqil muhaddisi, ulama hadis tak ada siapa khilaf. Masalah hadis sahih, ittifaq kata boleh berhujah dengan dia. Adapun hadis daif, setengah-setengah pendapat, setengah-setengah mazhab guna juga. Sebab mazhab Imam Ahmad, setengah-setengah hadis daif, ia berhujah juga. Seperti hadis mursan wa hakadha. Tu Imam Syafi'i kita hadis mursan tak guna berhujah, malaikat syarat, pakai syarat. Sehingga ulama pakai tak buat syarat, tak timur di mula hadis mursan. Tapi hadis saya ittifaq ulama, sepakat ulama muhaddisin kata patut untuk berhujah dan berdalil. Tu dia. Fil usuli wal furu'i. Fil usuli wal furu'i. Tu fi takluk pada al-ihtijaj. Untuk berhujah solah, orang panggil patut untuk berhujah. Fil usul, pada usul din, pada usul-usul agama. Jadi pada akidah, i'tiqad dan lain-lain lagi. Fil usul, usul din, aikal i'tiqad. Pada masalah pegengih, kena pakai hadis sahih. Bahkan wajib pakai hadis sahih. Kalau buku pegengih, tak boleh guna hadis sahih. Wahbi, kalau buku buku amalan, buku fiqh, nak pakai sangat hadis sahih. Tapi buku akidah, hadis da'i penuh. Mana dalil, satu dalil daripada hadis Nabi? Hak Nabi raya kata Tuhan duduk atas arah. Tak ada satu hadis pun yang sahih. Yang Nabi raya kata Allah al-Rahmanu jalasa, au qa'ada, au istaqarra ala. Tak ada. Ada doa penuh benar. Ia tak ada karut, buku pegangan ni, ia tak ada amat tian lah ya. Bak hadis. Wahabi ni. Itu pun hadis sahih. Hadis doa pun, ia gomong mek. Wis makan dengan pegangan dia je. Tapi kalau buku fiqh ni getak. Tak boleh doa, tak boleh, tak boleh. Kita dengan Nabi jauh dah. Dia kata, oh, apa korum dah dengan Nabi. Maka nak tahu kata Nabi kata semua, dia tak lagi dah. Kena cari hadis dah sahih. Allah. Wal furu'i furu'iddin. Bak fiqh. Forok cabangan-cabangan agama. Furu'iddin pun, bak ming, fiqh ni, boleh pakai hadis sahih. Boleh pakai hadis sahih. Tu dia. Tu. Alo nyanyo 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 yo pusing hujah sendiri. Ani masalah semayah hari raya. Yo kata Nabi semayah pada, yo kata. Nah, Nabi semayah pada hadis sahih. Tapi yo Nabi hadis sahih tu, hadis sahih yo kata. Saya mazhab Syafi'i. Orang Syafi'i. Ingat Nabi semayah pada hadis sahih. Imam Syafi'i kata dah. Hadis sahih mazhabku. Allahu akbar. Hei, Imam Syafi'i sendiri hukum dalam kitab dia kata sunat dan afdan sembahyang dalam masjid. Hai ayah. Bukan ulama kebelakangan ni, buku sembahyang dalam masjid tu. Pala mazhab sendiri dah Imam Syafi'i. Ngaruk dah mu. Ngaruk jadi panamu pada Imam Syafi'i. Tak ke Imam Syafi'i tak tahu hadis tu. Imam Syafi'i tahu hadis hak Nabi semayang pada tu. Tapi Imam Syafi'i tanggung kat mana?
Oh, sebab apa Nabi Ismail padai? Kerana di masjid tu tak telur. Ahli Madinah tu ramah. Masjid Nabi tu sepik sangat. Sehingga kalau berkumpul dalam masjid, tak akan muat-muat dan telur. Lalu tu Nabi tu boleh buat pergi semaya di padai. Dengan tujuan tu. Maka sejik mah kita ni telur maya sejik abdan. Abdan sejik lagi ya. Ya pandai-pandai cara ya. Ya kata ya, kalau masih abdan tentulah. Nabi kena perhimpung sahabat semaya dalam masjid dah. Masjid Nabi ni fadilat lebih pada masjid lain di dunia ni lagi. Oh, ni ya pandai-pandai. Ya pandai pada Imam Syafi'i. Yang ni weh, buku semaya dalam masjid abdan ni pendapat mazhab Syafi'i sendiri dah. Datuk tu sendiri dah. Bukan anak murid dia, bukan ulama mutaakhiri, bukan ashab, Datuk tu sendiri dah. Tu. Maka mu kita pun dah tak telur sangat, awak dipadai, tak ada salah, tak ada salah. Tapi selama duk boleh duk telur lagi, tak lebih kerana boleh duk iktikaf pun lagi. Tu. Dah. Yalah tak tu. Afdan-afdan di padai pun pihak-pihak hujah. Lari masuk sejik juga nampak. Lari masuk sejik juga. Ya hujah pun. Kenapa tak semaya di padai hujah-hujah pun. Tengah hujah gitu. Lebih afdan lagi. Dok juga. Tu dia. Dia panggil, ini orang panggil natijah daripada tak faham mazhab. Tak belajar pekol yang mazhab. Mereka molek-molek. Kata pegang makan hadis mentah-mentah. Ni dah ni. Sakit urut ni. Tu. Habis itu. Ha, habis. Maka dia kata, kama annahu yajibun amalu bihi bisyuruti. Salihun liliftijaji bihi. Kama annahu. Ada lagi dah. Kama dah. Kama annahu. Jadi, kah tu kalau kita kata wazalika. Wazalika. Suluhu al-ihtijaji bihi. Kainun. Tu. Dan bermula di makiat itu, patut berhujah dengan hadis sahih ni. Kainun kama ma masdariyah. Kama annahu, seperti bahwasanya al-hadis sahih. Seperti juga bahwasanya hadis sahih ni, yajibun amalu bihi, wajib oleh beraman. Beraman bihi dengan dia, dengan al-hadis sahih. Wajib boleh beraman dengan dia. Kalau Nabi suruh, lepas tu hadis tu hadis sahih, ulama mujtahid tapi siap dah, suruh beraman dengan dia. Ha tu. Johna lalu kok tapi siap ulama pula wey. Kena ulama ijma' tengok dulu. Sebab apa? Kadang-kadang walaupun sahih, tapi hadis tu mansukh. Ada hadis lain mari nasak hadis tu, kadang-kadang ada. Maka kena lalu kok jalan ijma' pula. Ulama kata, ha kena bakal ini. Hadir ni bukan mansuk tak. Hadir ni wajib beraman. Maka wajib beraman dengan dia. An amalu tu bisyuruti. Atau wajib tu bisyurut. Bawa takluk pada yajibu. Wajib boleh beraman tu dengan segala syarat-syarat. Tapi ada syarat dia lah. Dengan segala syarat-syarat. Itu dia. Mana syurut? Tulis itu tak apa pada syurut. Ka'adamin mu'aradati. Ka'adami an mu'aradati. Wa'adamin mansukhi. Wa'adami al-mansukhi. Ha tu syarat juga tu kena pakai juga. Bukan temu hadis wajib beramal semata. Syarat dah. Mana? Satunya misalnya syurut tu ka'adami seperti tidak mu'aradah berlawan sama hadis.
Tu kalau berlawan tu dia kena tanggung pula. Kalau berlawan tu cara jalan orang panggil apa? Ta'arud baina adillah adillatai adillah, bila dua dalil tu berdalil berlawan, kena cari jalan untuk nak tanggung, untuk nak hipong. Tu. Tu berlalih tu. Sabit tu kita duk misal hau dulu. Misal Nabi kata kullu amrin zibalin. Ni misal luas aku, bukan hadis sahih, ya hadis hasan. Kullu amrin zibalin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta, Nabi kata. Tiap-tiap pekerjaan yang tak mula dengan bismillah tak berkat. Ada riwayat lain pula. Kullu amrin zibalin la yubda'u bilhamdillah. Tiap-tiap pekerjaan yang tak mula dengan alhamdulillah tak berkat. Aku mana? Hadis ni kata kalau pekerjaan tu tak mula dengan bismillah tak berkat. Hadis ni kata kalau tak mula dengan alhamdulillah tak berkat. Mahok mana so? Belawai tu panggil. Belawai tu. Maka bila belawai kita nak beramal dengan hak mana? Kena kira lah ulama mahipong. Gining. Maksud dengan hadis Nabi kata tiap-tiap pekerjaan yang tak mula dengan bismillah tu tak berkat, yakni sebagai mula yang hakiki. Adapun mula dengan alhamdulillah, yakni sebagai mula yang idhafi. Yang ni panggil mula juga tapi lepas pada bismillah lah. Kecek mudah-mudah kata gitu. Bila kita nak buat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Lepas tu buat. Maka kita beramal dengan dua hadis. Beramal dah dengan dua hadis. Kalau kita kata bismillah saja, kita beramal dengan satu hadis. Nampak tu dah? Nampak tak? Kalau kita alhamdulillah saja, berarti kita tak beramal dengan hadis mana-mana. Sebab alhamdulillah ni kena jatuh lepas pada bismillah. Ni nak buat apa? Alhamdulillah tu tak ada bismillah lagi, tak beramal dengan hadis lagi tu. Boleh? Tu dia. Tu cara hipung ya tu, tapi bukan kata hadis sahih tu, hadis hasan. Masalah bismillah tak ni. Tapi nak uyan apa kata jangan mu'aradah, jangan kata berlawan, wa adamin mansukh, dan tiada dinasakh, diangkatkan hukum akan dia. Jangan hadis tu mansukh. Kadang-kadang Nabi kata gini, tu lepas pada tu mansukh dah. Nabi kata supaya dengan masalah ziarah kubur. Dulu tu Nabi larang. Masa Allah duduk di Mekah dulu, Nabi larang tak sewi ziarah. Lepas tu Nabi bila sampai Madinah, Nabi kata kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Ku dulu ni biasa dia, aku ni, Nabi kata dulunya masa duduk Mekah dulu aku duduk biasa larang puak mung daripada ziarah kubur. Tapi sekarang ni fazuruha, maka ziarah oleh kamu akan dia. Maka ini tak apa. Tu. Maka hadis hak duk suruh lari, panggil hak lari ziarah tu mansuk dah. Orang panggil diangkatkan hukum dah tu. Tak pakar dah. Pakar dengan hadis suruh ziarah kubur pula. Kerana pada masa Mekah itu ya sungguh ya sahabat ya duk dah dalekat ada syirik lagi ah. Duk pasti semua berhala, semua tokong lagi. Lepas tu bila duk benarkan ziarah kubur gitu, takut-takut ke semua kubur gitu. Lalu tu Nabi larang. Maka bila imej kejak molek dah ni, duk tanya imej akidah kemah molek dah ni, tidak sembah akan, tidak sembah malaikat Allah satu saja. Maka tak apalah, pergi. Nabi tak bimej dah, umat dia pergi semua kubur tu. Tu. Pak ada sore dua tu, waktu kena kira suku lah waktu. Harai ni sembah pada diri dia. Jangan perata pun umumkan harai. Tu. Habis situ. Maka kata dia dah, maka itu bisyurut, bisyurut habis kata. Kemudian kata al-hadisul hasan, hadis sahih habislah. Masalah hadis sahih. Kata dia al-hadisul hasan, hadisul hasan hadza mabahasu, hadis hasan ini tempat bicara dia. Dalam tu dia waktu baik sikit. Tu tapi itu bukan kata yang musannah daklah. Orang taklik kitab ni lah ia buat ni. Ia kata al-hasanu lugatan ma tashtahihin nafsu. Bermula hasan. Hasan ni elok dah.
Apa makna hasan pada lugah? Bermula makna hasan pada lugah, ma tashtahihin nafsu, ialah barang yang suka dan ingin akan dia akan mah oleh nafsu. Benda hak nafsu ingin dan kena tu benda baik tu. Nisbah kepada diri dia, boleh jadi sekat dia baik tapi di hakikatnya tak baik. Ada juga. Tapi bila sebut kata elok juga, benda hak yang wahi dah lah tu. Tu. Dia sebut atau molek, benda hak yang cok dah. Benda hak yang cok dah tu. Tu pada lurah. Benda hasan pada lurah ni, ma tashtahihi an-nafsu. Tu dia. Habis situ. Habis. Wastilahan, ni istilah. Istilah ni, ya, ni istilah. Wahuwa al-hadithu alladhi ittasala sanaduhu binaqlin adli binaqli al-adli alladhi qalla dabtuhu. Ini orang panggil ta'rih dengan cara orang panggil dengan cara bil-haddi dah. Lagi akan datang tu. Ya wak mari juga sekali lagi dalam mata tu. Tu had yang jamik. Tu depan ya oyak. Tak saya baca lagi pakai turut hok dalam tu. Kita reti hok dalam syarah tu retilah hok ni. Kata dia wal hasanun ma'rufu turqan wa ghadat rijaluhu la kasahih istaharat. Tu ya tak reh hadiah hasan. Tapi ingat agak-agak dululah. Wal hasanun ma'rufu turqal wa ghadat rijaluhu la kasahih istaharat. I'rab dulu, i'rab matan dulu tak apa. Wal hasanu waw isti'nah, al hasanu mubtada, al ma'rufu tu khabar, al hadisun hasanu ialah al hadisu an ma'rufu, turqan. Turqan ni tamjid. Tamjid nasab jadi tamjid bagi al-ma'rufu. Orang panggil, di segi nahu panggil tamjid muhawwan daripada naif fa'il. Tamjidun muhawwalun an naibil fa'il. Asalnya, asluhu wa ini. Asluhu. Al-ma'rufu turukuhu. Al-ma'rufu turukuhu ataupun alladhi urifat turukuhu. Asalnya gitu, asalnya. Habis paham mata dulu. Tu. Wal-ghadat. Wawunhan. Walhan. Ghadat. Ghadat bimakna sorat saudara bagi kanah. Rijaluhu isim bagi ghadat. Khobar bagi ghadat mahzuh. Takdirnya mustahiratan. Tu khobar dia mahzuh. Ghadat rijaluhu mustahiratan. Khobar dia mahzuh. Rijalu tu isim bagi ghadat. Khobar dia tu mahzuh. La lahara atop atop pada khobat yang mahzuh tak ni. Atop pada khobat yang mahzuh tak ni. Apa tu? Kasahihi. Kah. Takluk mahzuh. Sifat. Bagi maf'un mutlak. Bagi ishtaharat di belakang. Jadi maktubnya isytiharat tu lah maktub. Jadi la isytiharat ka isytiharis sahihi. Isytiharan kainan ka isytihari al-hadisis sahihi. Terjaga ibarat. Kalau paham mata tu cara dia laisa muskilah. Tu dia. Tu dia. Tu tak apa, minah pot dulu. La ishtaharat ishtiharan kainan ka sahihi. Yani ka ishtihari al-hadithi sahihi.
Tu. Abi. Boleh. tak apa tu tengok dalam syarah dia. Pakai turun waktu. Wal hasanu. Dan bermula hadis hasan. Wal hasanu. Wal hadisun hasanu. Dan bermula hadis hasan itu. Apa maksud dengan al-hasanu di sini? Ai ta'rifuhu. Oh, nak ayat kata ta'rif. Ai ta'rifuhu ta'riful hasani. Arti, bermula ta'rif. Maksud pengertian kuamai baginya bagi al-hadisil hasan. Ta'rif hadis hasan itu apa? Wal hasanu yani wa ta'riful hasani. Ta'rif bagi hadis hasan itu apa? Wal hasanun ma'rufu turqan. Hadis hasan tu ialah qaba al hasanu. Al ma'rufu yani al hadisul ma'rufu ialah qaba. Hadis yang ma'ruf yang telah dikenalkan akan dia. Telah dimakrufkan, telah dimasyhur, dimaklumkan akan dia akan hadis itu. Ni pakai betul-betul dululah. Pakai betul-betul dulu. Hadis yang dimaklumkan dan dimasyhurkan akan dia. Dimaklum dan dimasyhur dan dimakruf tu turqan nisbah jalanan-jalanan hadis. Yani nisbah rawi-rawi hadis. Dari segi rawi tu maklum. Nisbah rawi-rawi hadis tu maklum, makruf. Torik-torik dia tu makruf. Ha, tu dia. Tak nyata lagi tu. Dia royak tak? Ha, tu. Depan lagi dia royak. Ha, isyarat kata turqan tu. Jadi, nak ipa'i pada asah. Atau takdir belai-belai tak apa. Al-ma'ruf turqan ni. Alladhi urifat turquhu. Ha, takdir lagu tu dulu. Belai-belai. Alladhi urifat turukuhu. Hadis yang dimaklumkan dan dikenankan akan segala rawi-rawinya, rawi bagi hadis tu. Pakai maklum belaka. Ulama maklum rawi dia. Ini kinayah dah tu, hayat dah tu. Maklum belaka. Tak ada siapa dia seorang habuk hok terjatuh pada sanad dia. Tak ada seorang habuk. Pakai maklum seorang-seorang. Kenal seorang-seorang. Kenal seorang-seorang. Torik dia. Maklum, makruh. Ada makruh lagu tu. Jadi duk, boleh berhujah lah. Ini makruh lagu tu kan? Tu. Baca lagu mana turkan? Baca lagu mana? Bidhammin fasukunin. Han karan turkan itu makruan. Bidhammin dibaca dengan didhammah. Didhammah akan toh. Domin domit ta'i. Domo akan huruf ta. Baca tu, pu, fa. Fa apa pada domin? Fa sukunin. Maka lepas pada tu sukun. Dengan sukun. Sukunin ra. Bisukunin ra. Tu. Dengan maka sukun. Sukun akan ra. Turqa. Turqa. Tapi bisukunin ailin wazni. Sukunin tu ailin wazni. Disukun kerana wazan. Kerana kalau jamak bagi tori kena turuk. Turuk. Tapi turuk ni. Turuk ni yang panggil disukun kerana wazan. Wazan ce'e lah. Walhasanun ma'rufu turqan. Turqan. Tu baca turqan. Takut kita pergi baca turukan. Sah juga tapi di segi mate tu. Dia tak ada murak kok tu. Musana yang nak kok buat baca mate. Mati roh. Baca mati roh. Nampak dah? Apa makna al-ma'rufu turqan ay? Yang tafsir al-ma'rufu turqan. Ay al-ma'rufu al-hadisu al-ma'rufu. Arti hadis yang dikenalkan.
yang dikenalkan ruwatuhu, dikenalkan akan segala rijan-rijannya, ruwatuhu rijalu hatula. Hadis yang dikenalkan riwayat dan segala rawi-rawi baginya bagi al-hadis itu. Rawi dia tu kenal belaka sore-sore, ulama kenal sore-sore. Makruf. Makruf. Rijan dia tu, rawi dia tu makruf. Ha ni dalil kata turuk dengan makna rijan dengan makna ruwat-ruwat. Nampak dah? Bahaya dah tu. Ha bahaya kot dah tu. Ha jaga balik. Ha maka dikenalkan segala rawi dia, kenal belaka. Ulama kenal. Dia kecek kinayah tu. Ada apa lagi nak oyak? Kenal belaka sore-sore. Riwayat rawi mana? Al-mukhrijuna lahu, sifat pada ruwat. Segala rawi-rawi yang mengeluar ia, mengeluar ia, mengeluar oleh mereka itu ruwatuhu. Mengeluarkan, bawa keluar. Nam'ak. Segala rawi yang mengeluarlah oleh mereka itu ruwatuhu tu. Lahu akan dia akan al-hadis. Ulama yang bawa tubik hadis mari daripada kitab-kitab mereka tu. Tu kalau Bukhari ke akhrajahul Bukhari. Patu akhrajahu akhrajahu siapa? Orang yang bawa keluar hadis kena ke rawi tu dahlah mukhrij. Mukhrij ni kena ke rawi tu dah mukhrijun. Dia bila riwayat dia bawa tubik kitab yang mari juga tapi dia ingat dah. Tu dah. Ya ingat siap dah. Kalau dia tak ingat pun, kalau dia tak bawa kitab tubik mari pun dia bawa tubik daripada dada dia. Ada juga setengah-setengah rawi hak buta kan. Ingat, ingat saja. Sepok kota dah, ni kota dah mak tahu tak apa dah. Kota dah. Tapi ha, yang ni tiap-tiap hadis orang baca dia dengar, mak malu dah. Jadi belajar pada tok guru baca dia dengar, prop. Sekaligus bob ingat. Bob ingat yang ni mai. Datuk ni, kalau gitu buat yang ni, buat ni buat mukhrijun. Buat hak ruat. Pakai makruh mukhrijun alahu lam zaidah. Mengeluar akan dia akan al-hadis. Habis itu. Kecek lagu ni tu maksud kok mana? Wasa tak nak faham lagi tu. Jadi hadis yang dimaklum dan dikenal belaka segala rawi-rawi dia tu. Pakai kenal sore-sore. Kenal sore-sore. Kecek kata kenal sore-sore ni maksud kok mana? Haza ya kata. Wa haza kinayatun. Dan bermula ini haza qauluhu al-ma'rufu ila akhirih ini qauluhu al-ma'rufu bermula ini kata al-musanni al-ma'rufu kena sore-sore ni maksud kat mana ai oh hadis ni orang kena sore-sore rawi dia oh kecek lagu ni kinayatun yani qaulun zu kinayatin ialah perkataan yang mempunyai kinayah, sindiran. Sindir yang orang panggil. Tu, bukan sore dah kecek kinayah. Bin Samnuan. Bin Samnuan. Orang panggil ke apa? Sepenai hati kinayah. Tu dah. Jadi, kata ni, jadi kamput ni. Tu dia. Kinayah, perkataan yang sindiran. Bukan sore. Ya kinayah. Kinayah daripada apa? Anit tisalis sanadi. Kinayah daripada berhubung oleh sanad-sanad hadis. Itisalis sanad. Berhubung oleh sanad-sanad hadis. Sanadil hadis. Kinayah daripada berhubung sanad. Kalau tak berhubung, berarti ada putus mana-mana. Tak kena ada sore lah deh. Faham tak? Oh hadis ni dah ulama kena sore-sore rawi dia. Peh kata sanad dia berhubung. Kalau tak berhubung gi putus, berarti ada sore tak kena. Ada sore tak makruf. Hadis munqati'. Masalah kalau hadis muqdan, gi putus tak kena dua orang dah. Kalau lagi hadis mursal, ni tak kena dah sahabat-sahabat mana royak ketawi ini. Tu. Jadi kinayah daripada berhubung sanad. Karena kalau tak berhubung tak kena sore-sore. Bila kecek kata kena sore-sore, kinayah kata berhubung sanad dia. Fahe kata, hadis hasan ni syarat pertama ittisal sanad juga. Ittisal sanad juga. Supaya hadis sahih.
Nampak tak? Kalau orang tanya, apa kaum takrih hadis hasan? Kita jawab kata, al-hasanu huwa mattasala isnaduhu. Ataupun mattasala sanaduhu. Mung tahu di mana? Kata hadis hasan ni kena berhubung sana. Wal-hasanun ma'rufu turqan. Itu dalil dia. Dia kata. Hasan itu dikenalkan akan rawi dia sore-sore. Oh, apa yang kata? Ha, ya tak ada wayat kata ittasala sanadu. Itu kinayah lah. Baik tu kecek lagu tu ya kinayah. Itu kinayah daripada berhubung sanad dah. Nampak tu dah. Dia tak kena. Dia cerdik dia pakai peher dengan kinayah ya. Tu. Maka hadis hasan itu berhubung oleh sanad dia. Berhubung sanad dia satu. Boleh. Kau pergi. Wazalika. Wazalika dan bermula di makian itu zalika al hasan al ma'ruf ruwatuhu tu. Tu nak buat misal we tengok dulu. Tu wazalika dan bermula di makian itu. Di makian itu al hasan al hadis hasan hadis hasan. Hadis hasan al ma'ruf ruwatuhu. Hadis hasan yang dikenalkan segala rawi-rawinya. Rawi hadis tu. Misalnya, cuba tengok sikit lagu mana rupa dia. Wazalika kainun ka ayyakunal hadisa ka ayyakunal hadisu seperti bahawa adalah hadis itu. Hadis itu tu qabah min jadi marwiyan min. Diriwayat akan dia akan hadis itu min riwayati rawin. Diriwayat daripada riwayat bagi seorang rawi. Daripada nakalan bagi seorang rawi. Nakan seorang rawi. Ada seorang rawi itu riwayat hadis. Rawi itu ishtahara. Dulu untuk mengaji itu istihara lah deh, tapi kalau baca istihara rawi itu mustahir. Kalau baca ustuhira rawi itu mustahar. Jadi rawi itu yang termasyhur ia ke kan jadi masyhur akan dia. Itu soalan dia kau dulu. Tu. Dimasyhur akan dia dengan riwayat bagi ahli negeri. Yang termasyhur ia rawi itu dengan riwayat bagi ahli negeri seperti Qatadah Jaduku Basrah kalau ahli Basrah sana naik ke Qatadah juga pakai maklum dah tak kena doa wipo. Tu kalau sanad hadis naik kepada Qatadah maka hadis hak ulama Basrah ni riwayat daripada riwayat Qatadah yang termasyhur ia dengan riwayat Ali Basrah tadi
bisa babi riwayat. Istihara tak apa? Istihara tak apa? Rawi mana? Rawi yang istihara. Seorang rawi yang termasyhur ia rawi itu. Rawi yang termasyhur ia. Masyhur rawi itu. Termasyhur biriwayati ahli baldatin. Ada setengah naskah al-baldati. Ada setengah naskah baldatin. Ada setengah naskah baladihi. Soh laka. Wafi naskotin, naskah kita apa? Al-baldah. Ada setengah naskah baldatin tak ada alih lah. Ada setengah naskah baladihi pula. Tak ada poin tak? Ingat gitu ya? Ingat gitu. Jaga gitu. Jadi termasyhurlah rawi tu bisa babi riwayati ahlil baldati. Dengan sebab riwayat oleh ahli bagi negeri itu. Masyhur dengan sebab riwayat oleh ahli negeri saat itu. Maka masyhurlah orang itu. Sebab orang duk ngaji dengan dia belakang. Dalam ahli negeri Basrah tu banyak ke duk duk ambil daripada Qatadah. Tu jaga-jaga. Dengan sebab riwayat oleh ahli negeri itu. Kalau baladihi pun kena kata dengan sebab riwayat oleh ahli bagi negeri nyo rawin dan itu. Kalau baladihi. Tak usah fikir pun tak apa-apa. Kalau nak fikir pun malat. Kalau tak usah fikir pun duduk situ. Kalau fikir dewasa tak nampak pun tok dulu. Dah dulu. Dia puasa ni orang ngajar dengan orang ngaji tak support. Orang ngajar letih dengan orang ngaji lagi. Dia tu background dia. Orang ngaji ni pakai otak je. Kalau dia tak otak saya pakai, dia pejam mata. Nyeroh. Sebenarnya dia. Tapi orang ngajar ni dia. Untuk beri soalan kalau baca, tak gerak je lah. Dia baca lagi. Jadi? Kalau jadi tu tak apa. Sebab terjadi. Kalau dia terjadi. Dah. Jadi tu isyarat kata nak sudah dah. Lepas tu golik bila sebut jadi tu kak. Jadi, poso-poso. Lepas poso-poso tu ada sama. Lalu lepas dah jadi tu. Dengar sama. Jadi. Poso-poso je. Tapi kalau kira dia tu kuat lagi lah. Dia duk cerita yang ngaji Syekh Qadir tu. Ngaji Syama'in. Syekh Qadir baca Syama'in. Boleh bosok? Boleh bosok. Masih arah ya? Baca subuh. Op, baca dekat kat Zuhur tu berhenti berehat. Lepas Zuhur baca pula. Kruk. Orang baik asal berhenti. Maya asal. Lepas asal baca pula. Tak ada buat gapa dah kan? Boleh bosok. Dia kata. Baca lu, Syekh Qadir ni cekak. Gerup lu, cekak semua kita ngaji. Orang ngaji ni, letih dah orang baca tu. Kata, baca sampai orang bel masuk ngorek tu, bukan wasa. Lepas tu bila orang bel ngorek berhenti. Berhenti tu bukan wasa. Kerana Allah Ta'ala dia mau bagi belakang dia masih harai tu. Oh, sedap kalau masih harai lebih lagi masih nabawi. Oh, boleh puasa ni sedap Madinah lagi. Ada Mekah. Mekah pun sedap dekat dah. Makan ni tak kena beli. Nasi minyak gapo petai-petai orang bagi tabarruk. Masjid Nabawi ni pakai tok-tok siap dah. Tok-tok siap dah. Dan kami dengan gula, dengan pohon tamang, dengan tepung roti pas siap. Kalau orang tak siap, kami boleh duduk. Boleh puasa. Tak nak makan apa. Maka dia nak bagi watama siap lah kau dah. Orang bayar makan watama, minum azam zat. Baca kitab pula. Baca siapa orang komak. Komak nak main ngorek bau lah. Bangun semain ngorek. Lepas tu pergi siap fair nak tarawih ke apa. Tu Syekh Qadir kita tak. Dia duk cerita kata dia duk mengaji lagu tu. Kita ni tak lawih. Kita lep pagi ni. Dia lagi apa kita. Kita pagi ni.
Oh, dah. Tak tahu dah. Orang dulu yang ngaji. Tapi hotel macam mana bulan Ramadan? Tak baca hotel lagu, ada baca lagu tu. Saya kata dia bukan baca semata-mata baca. Dia baca kira ibarat juga dah. Baca takdir, baca kira tu. Baca cepat. Tu. Hadis dia mengenai saya kata dia hanya kalau hadis. Ya. Dia kata ngaji tu. Dah. Boleh poso. Tu dia. Mana sekat nak tak ni? Kali lagi tu, riwayat oleh ahli negeri itu. Ahli negeri itu. Ha. Misalnya, seperti. Cuma misal boleh seorang. Rawi hok jenis sakit ni. Masyhur dengan sebab riwayat oleh ahli negeri dia. Jadi masyhur dengan sebab ahli negeri dia riwayat. Kakota data. Misal lah tu. Misal lah. Wa misalu zalika ar-rawi al-mustahid tadi. Rawi yang termasyhur dengan sebab riwayat ahli negeri itu misalnya ke Qatadah, tak seperti Qatadah. Kita dengar tak Qatadah? Qatadah bin Di'amah As-Sadusi. Qatadah bin Di'amah da'in alif minta Di'amah. Qatadah bin Di'amah As-Sadusi, Sadusi rahimahullahu ta'ala, tabi'in, tabi'in Qatadah. Ada han keadaan Qatadah tu fil basriyina. Tu adalah ia Qatadah pada segala ulama Basrah, pada ahli-ahli negeri Basrah. Dia duduk di Basrah tu, besar di Basrah, anak di Basrah Qatadah, tapi mati. Oh, duduk di Iraq juga dah. Qatadah pun mati di Iraq juga. Tu Qatadah. Qatadah. Qatadah tabi'in ni bukan Qatadah sahabat. Hak tu Abu Qatadah, hak tu tu sahabat. Hak Nabi kita ludah aliyo yang mata dia celak-celak sakit mata. Hak tu sahabat. Ni Qatadah bin Di'amah. Dia dah. Ulama Basrah. Ulama Basrah pakai riwayat dia ya. Pakai banyak ambil dia. Fa inna hadith, fa inna hadisahum tafrid padakah di sana. Fa inna hadisahum, maka sungguhnya hadis bagi mereka itu, mereka itu al-Basriyin. Hadis ulama Basrah ni dah. Iza jaa, apabila datang ia hadisuhum, bila datanglah hadis mereka ni, datang hadis ulama Basrah, datang an Qatadata. Bila datang hadis daripada Qatadah, pak, kata haddasani, haddasani Qatadah masalah. Bila datang daripada Qatadah, wa nahwihi, dan umpamanya umpama Qatadah, atau pada Qatadah, bukan Qatadah seorang, hak zaman syur, dan umpamanya umpama Qatadah. Ada lagi ke hak supa Qatadah? Ya, ada lagi. Siapa? Mimman huwa bimangzilatihi. Bayar pada nahu tu. Siapa lagi hak umpama Qatadah? Daripada mereka yang ia iman itu, bermula iman tu kainun bimang zilatihi, adalah ia dengan peringkatnya, pangkat bagi Qatadah juga sepengkat bimang zilah, dengan sepengkat, sepangkat baginya bagi Qatadah. Ulama hok sepangkat dengan Qatadah. Ada lagi mereka yang sepangkat dengan Qatadah. Siapa lagi? Tulis itu pada man, man huwa bimang zilatihi. Ka Muhammad bin Sirin, Ibnu Sirin. Ka Muhammad bin Sirina. Muhammad bin Sirin ialah juga hamba bagi Anas bin Malik. Anas bin Malik merdeka dia.
Dulu dia mu, lepas tu yang Anas bin Malik merdeka dia jadi maula bagi Anas bin Malik. Muhammad Sirin. Muhammad bin Sirin. Wan Hasan bin Abil Hasan. Wa Al Hasan bin Abil Hasan. Hasan bin Abil Hasan Yassar. Abil Hasan Yassar. Ni dia logo. Dia sekelah dengan kota Dablaka ni, puak hok masyhur Dablaka ni, tabiin hok Dablak. Hamba bagi Zaid bin Sabit. Hasan bin Abil Hasan ni. Zaid bin Sabit ni sahabat. Ah tu. Akhirnya dia merdekakan Abil Hasan ni, Hasan bin Abi Hasan ni. Ah tu, maka beliau ngaji dengan Zaid bin Sabit lah ni. Adapun Ibnu Sirin ngaji dengan Anas bin Malik, jadi anak murid sahabat belaka. Fuk tabi'in saja ni pengkat tular belaka dengan Qatadah. Masyhur daripada kalangnya Basrah, ulama Basrah. Ah tu. Bila riwayat mari Qatadah, oh kena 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 kena. Bila mari dia Ibnu Sirin, oh. Kerana hadis demo ni yang mari daripada fuk ni. Ha tu dia. Maka jika maka sungguhnya hadis mereka tu apabila datanglah daripada Qatadah umpamanya, kana makhrajuhu ma'rufina. Kana tu jawab bagi Izzah tu. Bilalah hadis tu datang daripada Qatadah dan umpamanya, bila hadis tu datang daripada Qatadah dan seumpamanya, kana makhrajuhu, baca makhraj boleh, mukhrij boleh, sahibah. Kana makhrajuhu nascaya adalah tempat keluarnya, tempat keluar bagi hadis ini, tempat keluar bagi hadis. Kalau kita baca makhraj isim makan, kalau baca mukhrij isim fa'il, sok-sok dua-dua. Nanti adalah makhraj tempat keluar dia, tempat keluar bagi hadis ni dah. Oh, apa makna makhraj di sini? Ai ruwatuhu, tafsir makhrajuhu. Adalah tempat keluar hadis, arti segala rawi-rawinya, rawi bagi al-hadis. Kalaulah mari daripada Qatadah, daripada Ibnu Sirin wa hakaza. Kalau mari demoning, oh, adalah segala rawi-rawi dia, makhraj dia tempat keluar bagi hadis tu, ma'rufina qabakana. Dimaklum, dikenal akan mereka itu ruwatuhu ataupun makhrajuhu lah. Oh. Tapi nampak ma'rufin ni, oh, dah. Kalau ma'rufan, lain pula. Moga makhraj isim mufra. Tapi iktibar makna lah, makhraj kena kepada ruwat dah. Iktibar makna pakai khabar ma'rufin. Adalah tempat keluar hadis tu, rawi-rawi hadis tu ma'rufin, dimasyhur, dimaklum akan dia, dikenal akan mereka itu. Ma'rufin, dikenal akan mereka itu segala ruwat tu. Pakai orang kenal lah. Orang kenal. Bila hadis mari demo-demo ni, oh, segala rawi pun jadi terkenal. Terkenal kalau mari daripada Qatadah dan umpamanya. Sebab apa dimaklum? Li syuhrati silsilati Qatadata indal muhaddisina. Ilak kepada ma'rufin, takluk pada ma'rufin. Sebab apa kata rawi? Ni sebut kata an Qatadah ulama hadis ni dah. Pakai dalam kepala tu gamal lalu dah kata fiyo tek lepas pada tu, lepas pada tu, lepas pada tu, lepas pada tu. Kalau an kata ada tak perlu jadi maklum, maklum. Kalau ngaji di kota ada, pia pula lepas tu. Jadi silsilah dia. Kerana apa dimaklumkan segala rawi? Li syuhrati, kerana masyhur. Kerana terkenan oleh talian-talian. Sansilah ni kena kepada sanat-sanat tu lah. Kerana terkenal lah oleh talian-talian dan hubungan-hubungan dan sanat-sanat bagi kota data, bagi kota ada. Kerana terkenal sangat talia dan juga sanat-sanat bagi Qatadah. Syurah-syurah indal muhaddisin. Terkenal di sisi segala ulama hadis. Ulama hadis maklum. Kalau mari Qatadah tu siapa kata? Semua maklum. Ah tu dia. Habis kat tu. Tak habis lagi tu. Tak habis lagi tu. Takrir hadis sahih. Satunya takrir hasan. Hadis hasan. Syarat pertama nak jadi hadis hasan kena ittisalus sanat. Sanad dia berhubung, berhubung, berhubung. Maklum sanad dia.
sanad dia maklum, makruf, terkenal. Gitu tu dah. Ha tu. Kalau sepeda tu supah hadis sahih. Hadis sahih pun itu solus sanad juga, tapi tak supah betul mana lagi akan datang. Fa kharajan mursalu wal munqati'u wal mu'dalu wal mudallasu. Fa kharaja, maka keluarlah. Keluar tak termasuk. Kharaja ay bi qawlihi an ma'rufu turqan. An ma'rufu turqan. Maka keluar dengan kata musanna an ma'rufu turqan. Keluar dengan kata musanna an ma'rufu turqan. Hadis hasan ni berhubung sanad. Maka keluarlah dengan kata berhubung sanad ni keluar apa? Tak masuk dalam kata hadis hasan ni al-mursalu, al-hadisun mursalu, hadis mursan. Keluarlah oleh hadis mursan. Sebab apa hadis mursan keluar? Fan mursalun minhu sahabi yusaqat. Maknanya kalau tak dimaklumkan sahabat, tulis pada anhal mursan, fa innahu lam yu'raf makhrajuhu. Fa innahu lam yu'raf makhrajuhu wa huwa as-sahabi. Wa huwa as-sahabi. Kerana bahawasanya hadis mursan ini lam yu'raf, tidak dikenalkan makhrajuhu, tempat keluarnya. Ada satu rawi yang tak kenal tempat keluar bagi hadis mursan. Ada satu rawi yang tak dikenal oleh ulama hadis. Siapa dia? Wa huwa as-sahabi, iaitu makhrajuhu ni as-sahabi, sahabat. Dalam sanad hadis tu tabi'in tak ada sebut nama sahabat. Tabi'in riwayat kata Nabi kata. Eh, mu ni tabi'in, mu tak ada dengan Nabi. Apa mu kata Nabi kata ke mana? Hadis tu orang panggil hadis mursan. Karena tabi'in tak sebut nama semua sahabat. Tak kenal dah seorang iaitu sahabat. Weh, mu mengaji pia. Tahulah kata mung tabi'in, tapi tok guram lah. Kadang-kadang tabi'in seorang ni dah. Sahabat, tok dia sahabat ni banyak orang. Tapi dia tak sebut nama sahabat. Orang kenal kata dia tabi'in, tapi dengan sebab dia tak ada riwayat kata dia dengar daripada sahabat mana tu, hadir dia tu jadi mursan. Maka jatuh sah dah. Maka tak makruh dah sah. Tak berhubung sanad. Wal mursan dan juga wal munqati'u. Al-munqati'u. Wa kullu man lam yattasil bihali isnaduhu munqati'un awsali. Kalau itu hadis munqati', keluarlah oleh hadis munqati'. Mana? Fa innahu wa itu. Fa innahu lam yu'raf mukhrijuhu. Awak mukhrij pula. Lam yu'raf mukhrijuhu. Alladhi saqata. Alladhi saqata min ayyi makanin kana. Min ayyi makanin kana. Habis itu. Allahu Akbar. Dah. Aha tu. Ngaji cara dalam ni lagu ni pula dah. Yang ngaji tu nak memang maksud sadah. Tapi ambil maksud melalui ibarat teh. Ha tu cara dalam. Cara dalam. Ambil maksud melalui ibarat. Setengah dia baca ambil maksud selalu dah. Kita faham juga. Tapi kalau kita ambil maksud cara ibarat ni, kita pergi baca kitab lain pula pun kita faham. Kita boleh ambil maksud pula. Tu dia. Fa innahu, kana, maka sungguhnya hadis hadis munqati' ni lam yu'rab, tidak dikenalkan mukhrijuhu, orang yang mengeluar akan dia akan hadir. Tak kenal ada orang bawa seorang. Tu. Mukhrij mana? Allazi saqata. Orang yang mengeluarkan hadis yang gugur ia allazi mukhrij tu. Gugur min ayyi makanin kana, daripada mana-mana tempat. Jadi mana-mana lapisan ada ia makan. Kana ai wujida, kata kana utama. Mana tabaqah pun, kalau hadis tu pergi putus, misalnya rantaian hadis ni penuh, lepas tu pergi putus seorang, mungkotek dah orang panggil. Tak kira lah tabaqah mana. Kalau kata masalah putus sahabat, tabaqah sahabat, hadis mursan nama dia.
Tapi ini kalau diputus mana-mana pun hadis muqatta'. Itu hadis mursal ni muqatta' juga. Muqatta' ni umum. Muqatta' ni umum. Mursal tu muqatta'. Tiap-tiap mursal muqatta'. Tapi tiap-tiap muqatta' tak lazim mursal. Gitu. Ah muqatta' jadi umum. Ha, mu'dan, tiap-tiap mu'dan muqatta'. Mu'dan ni dua rawi hak gugur, tak ada letak wakaf, tak ada dua rawi. Maka bila tak ada rawi, panggil muqatta' juga dah terputus sanad. Lagi pula mu'dan, tiap-tiap mu'dan tu muqatta' dah. Tapi tiap-tiap muqatta' tak lazim lagi mu'dal. Ha, tu dia. Habis itu. Boleh hadir mursal wal muqatta'. Ha, wal mu'dalu. Wal mu'dalu saqitu min husnani. Dua orang. Ha, tu atap pada al-mursan. Wal hadisul mu'dalu, hadis mu'dal. Lagi akan datang belakang ni. Puak ni ni tak kenal belakang ni. Fa innahu wa itu betul mu'dal. Fa innahu lam yu'raf isnani minar ruwati. Fa innahu lam yu'raf isnani minar ruwati. Karena maka sungguhnya hadis mu'dal ini lam yu'raf, tidak dikenalkan. Isnani akan dua orang minar ruwati daripada rawi-rawi. Tak kenal dua orang. Piyoh. Dua orang putuh. Tu hadis mu'dal ada panggil. Ada berlaku, ada berlaku oleh hadis-hadis ni, ada macam-macam. Itu. Allahumma salli ala Muhammad. Syahadu an la ilaha illallah. بالله العلي العظيم هلا اللهم رب هذه الوجهتين وسلم القائم وسلم مقاما محمودا الذي لا تخلفني kata musannif rahimahullah ta'ala. Sekejap dah. Maka keluarlah oleh hadis mu'dan. Kerana hadis mu'dan ni, apa nama? Ulama hadis tidak kenal, tidak tahu. Kata dua orang itu siapa dia? Hot jatuh daripada, orang panggil, sanad hadis itu. Dia tabaqah yang ada. Dia ada berlaku. Ya tawakkal ni mana kira lapis se hadis. Ha tu. Kadang-kadang satu masa tu ya dua masa sahabat. Kadang sahabat ya riwayat bersama sahabat. Ataupun tabi'in yang ambil daripada sahabat tabi'in. Seperti Qatadah saat ni tu. Qatadah saat ni ada juga yang ambil daripada Hasan Basri. Belajar juga Hasan Basri pun tabi'in juga. Tu riwayat hak Qatadah. Tak apalah hak tu mudabbat wa kullu ma
wa kullu ma rawa rawin wa kullu ma rawa rawiun an akhi wah tak ingat ah mudabbajun faribu haqqan muntakhi ha tu apa dia ingat ah tak ingat wa ma wa kullu rawi eh wa ma dia ingat je how ha nanti semula ya siapa juga tu depan tu. Ha, yang kena pelajar klik sekali lagi weh. Ha, semata-mata lama dah tak ni. Kena pelajar sikit kali lagi. Orang tak ngapal lagi, ngapal lah. 32 weh. Lebih. Baik. Tu. Boleh. Baiku ni. Fokus salah sina. Apa? Fokus salah sina. Fokus salah sina. Apa? Fokus salah sin wasalah sin apa dalam mata akhir 32 ya fokus salah sin nabi arba'in atat abiyatuha summa bi khairin kutimat 34 baik ya 30 lebih tu habis situ kemudian kata musannif rahimahullah taala hadis mudhan tak termasuk kerana ia gugur wan mudallasu tak bisa dengar lagi baru dengar wal hadisun mudallasu atau pada mursan dan keluarlah oleh hadis mudallas hadis yang disembunyi guru dia yang disembunyi rawi yang disembunyi ditusuk akan rawi tu mudallas ditadlis rawi lagi akan datang tu wa ma ata mudallasan nauani fal awwalul isqatu lisyaiki wa an yang kula amman fawqahu bi an wa an wasani la yuskituhu lakin yasib awsafahu bima bihi la yanarif tu mudallas ada dua bagai pula mudallas tadlis ada tadlis syuyukh susuk guru dia kadang-kadang dua guru dia tak ada royak lupakan tu dia bukan dia bahau dia pergi disebut kalau dia bahau dia kata begini misalnya misalnya kata kita ni tak dalam kita tak ada kita samiat tu syekh aku dengar syekh Haji Abdul Rahman Arsyad tu bahau betul orang panggil padahal dia tak ada tapi dia kata dia dengar tu dia bahau tu tapi ni tak rawi dia pergi sebut lapah itiman kata dia dengar ke tak dengar itu an dia kata an daripada tu dalam oh, sebut lapaan tu orang dengar ulama hadis tu. Siap. Ya an ni dia dengar sendiri ke yang lalu ke orang pula tu. Dia kita sebut guru dia dengan guna lapak, dia pergi guna lapaan tu. Daripada tok dalo, dia kata, daripada tu itiman tu, itiman kata dia dengar sendiri. Maka tu jadi hadis mudallas. Dia cara tadlis ada apa? Cara tusuk. Sebab apa dia pergi tusuk boleh jadi anak murid guru dia tu mudah pada dia. Mudah pada dia. Bila mudah pada dia, dia malu kat orang. Kata dia ngaji dengan orang muda, budak. Dia tak royak guru dia. Bagi dia sebut guru yang tua sikit lagi pada tu. Tu. Ada juga. Ada dia sahai dia. Tu. Macam-macam. Terdelis dalam hadis. Maka hadis do'eh ni terdelis ni. Maka keluarlah oleh hadis mudallas. Sebab apa mudallas ni? Tu. Tapi tak payah ayat tu. Qabla ayyata bayyana tadlisuhu. Tu. Han keadaan hadis mudallah ni qabla ayyata bayyana sebelum daripada bahawa sebelum daripada bahawa sebelum dari bahawa ayyata bayyana bahawa ternyatalah teranglah, nyatalah, zahirlah. Ya tabayyana, yani yazharalah. Bahawa nyata dan zahirlah. Tadlisuhu. Sebelum dari ternyatalah oleh disembunyi akan di akan al-hadis. Tadlisuhu, tadlisil hadis. Tu. Sebelum nyata ada. Pemilihan nyata dah kata pia, tak apalah. Dia mau cik-cik. Ya bukan daripada Zaid sungguh. Ya daripada Qasim. Oh, kalau gitu, Pak Loh ni terdelis hadis ni. Pak Loh, dia kata, dia dengar, dia kata, dia nakal daripada Qasim. Daripada Qasim.
Padahal Pak Allah dengan Qasim ni tak ada masa, bukan semasa. Ulama tahu. Cik-cik, kalau itu Pak Allah ni terdelih hadis ni. Hadis Pak Allah ni mudallas. Kerana dia kita suruh guru dia. Dia tak royak. Cik tengok dia guru dia. Cik-cik jadi, oh, kena ke Pak Zaid. Bila nyata ada kena ke Pak Zaid, maka hadis tu mutasin dah lah lepas pada nyata tu. Tapi ketika jadi mudallah tu, tak nyata. Bang. Tak nyata. Sebelum dari ternyata lah oleh terdelisnya. Gitu tu dah. Tulis itu. Adapun, waktu itu. Adapun, apabila sudah ternyata. Adapun, apabila sudah ternyata. Orang yang di sembunyinya. Maka berhubung sanad itu. Maka berhubung sanad itu. Habis. Mungkin di mutasir adalah. Cuma jadi sahih tak sahih jadi do'eh dah. Ke dia terdelis saat ni tu. Lepas pada nyata mari. Ha, kira lain pula. Lepas pada nyata tu kira lain pula. Bila tak nyata, hukum do'eh. Kadang hadis mudallas nama dia. Ha, tu dia. Maka keluar belakang tu puak-puak hadis mursal, hadis munqati', hadis muqtal, hadis mudallah ni keluar belakang daripada kata ma'rufu turqan. Karena tak ada kenal sorang-sorang dak li eh. Hadis hasan kena kenal sorang-sorang rawi. Ni tak kenal sorang-sorang li. Hadis mursal tak kenal sahabat mano hok yo royak. Munqati' tak kenal kata siapa hok gugur daripada hadis itu. Tak kenal. Tu dia. Fa innahu tafriq kharajah. Maka sungguhnya bila keluarlah oleh tiap-tiap daripada tu fa innahu maka sungguhnya nyukullan kullan minal arbaati. Maka sungguhnya tiap-tiap daripada empat itu, mana empat? Mursan, munqati', muqdhan, mudallas. Maka sungguhnya tiap-tiap daripada pak tu, pak-pak hadis saat ni tu la yudra hina izin. Tidak diketahui pada ketika itu. Ketika tu tak ditahu. Pada ketika itu. Ketika mana? Hina izin hai. Ai. Hina iz. Iz mana? Banyak juga tu. Hina iz. Ai. Iz ursila. Au. In kota'a. Au. U'adila. Au belisa. Itu dia. Tiga. Pada ketika tu, tak diketahui ketika tu. Ketika mana? Ketika ursila. Di mursal hadis tadi. Awing kota atau ketika terputus sanad tadi. Awing au uqdila ataupun digugur dua rawi tadi. Au dulisa ataupun disembunyi guru tadi. Teka tu tak tahulah. Teka tu tak diketahui kan. Man saqata naipa yang bagi yudra. Tak diketahui akan mereka yang telah gugur ia iman. Gugur ay minas sanad. Gugur daripada sanad. Tak tahu kata siapa tak ada. Kalau hadis mursal tak tahu kata sahabat tu nama apa. Kalau kata hadis muqdhan tak tahu kata dua orang tu siapa. Kalau hadir mudallas tak tahu kata guru dia tu siapa. Ha dia. Tentu apa panggil la yudra hina izin man saqata. Kalau itu fala ya tafriq pada tafriq pada la yudra tu. Fala yakunu muttasilan maka tidak ada lah ia kullun mina al arba'ah. Kullun minal arba'ati. Tidak ada lah ia tiap-tiap daripada empat-empat bagai hadis tu. Mursan, munqati', muqdhan, mudallas tadi tu. Tidak adalah tiap-tiap daripada pak tu. Mutasilan. Hadisan mutasilan. Bukan hadis yang berhubung sanad. Bukan hadis yang berhubung. Ya, bukan hadis yang berhubung sanad. Bukan hadis mutasin tak. Bukan sanad mutasin. Bukan hadis mutasin tak tu. Tu dah. Maka bila tak jadi mutasin. Nak hukum hasan. Kau sangat jauh. Tu dia. Bila bukan mutasil tak dikatakan hasan kerana hasan ni kena ittisalus sanad.
kena berhubung sanad samalah juga dengan hadis sahih dulu. Cuma yuk musanad kinayah dengan kecek pe an ma'rufu turqan saja. Nampak tak dah? Tapi dalam keadaan yang berhubung sanad tu pun wa ghadat wal han, padahal ghadat apa makna ghadat? Ai sarat rijaluhu, padahal jadilah ghadat, padahal jadilah segala rawi-rawinya, rawi bagi al-hadis tadi tu, padahal jadilah segala rawi-rawi dia rijalu tu isim sarat. Dia berkata tak ni juga tu kan rijalu ya, ya yamuk taksi bagi yang berakal dah. Ya boleh dua tu. Ya boleh dua. Ya haru dua. Mu'annah boleh, mutakkar boleh. Sa'ra boleh, sa'rat boleh. Qalan ulama, qalat al-ulama. Qalar rijal, qalar, qalat ar-rijalu. Qala ar-rijalu, qalat ar-rijalu. Ya boleh berlaku. Tapi, kalau kita bahasa Arab lolon itu, bila kecek jamuk taksi berakal ni, dia tak betul lah. Tapi tu kek dah ya baharuh. Haruh. Pakata tak nis. Maka dia qal qadat qadat dia tersorat. Ha tu. Rijan tu yang lelaki sebenarnya, tapi dia jamak taksi dengan sebab jamak taksi tu haruh date taknis. Tapi syaratnya hok hok berakal lah, adapun hok ghairul aqil tu hukum muannas tu hok tu. Adapun hok hok aqil ni, hok aqil, hok berakal ni. Dia haruh. Maka kata dia jadilah, dan padahal jadilah segala rawi-rawi bagi hadis tu. Apa mana rijaluhu ai mukhrijuhu, atau dia kata mukharrijuhu deh. Boleh baca dua. Mukhriju boleh, mukharriju boleh. Takhrij boleh, ikhraj boleh. Lafazullah tu boleh baca dua. Mukharrij atau mukhrij. Itu dia. Di sini baca mukharriju boleh. Tu rijan dah lah. Jadi jadilah segala rawi-rawi mana? Rawi mana? Mukharrijuhu. Jadi segala yang mengeluar akan dia, akan al-hadis itu. Padahal adalah segala rawi yang bawa tubik hadis tu. Rawi dia tu, jadilah rawi itu tu mustahiratan. Ha, ni khabar yang mahzuh hari. Khabar sorat mahzuh yang takdim hari tu. Mustahiratan. Padahal jadilah, adalah segala rawi hadis tu mustahiratan, termasyhur ia, ia segala rijan hadis. Termasyhur, terkenal segala rawi itu. Tu. Tiap-tiap rawi itu berhubung sanad lah. Tapi dalam hal tu segala rawi itu terkenal dia. Terkenal juga, terkenal, mustahirah, termasyhur. Terkenal lah ia, ia rijaluhu. Terkenal. Terkenal bil adalati wa dhabti. Bawa takluk pada mustahirah. Terkenal dengan adil, dengan sifat adil dia. Terkenal dengan ada sifat adil. Sikoh lah. Rawi dia tu adil. Tak ada kerja benda dosa besar atau tak ada mengengkali dosa kecil. Serta tidak, orang panggil, kerja benda yang menjatuh muru'ah diri dia. Tu adalah dia ni. Adalah. Masyhur dengan adalah. Wadabati takluk ke, atau pada al-adalati. Dan itu masyhur dengan dobit. Dan masyhur dengan dobit. Dobit ni dobit kitab, dobit tanduk masuk belakang. Masyhur. Dabati. Adawati bidak wadabati. Dia panggil masyhur dengan dobit dia. Dengan ingatan dia. Ingatan dia tu jadi orang masyhur juga. Ingatan dia. Tapi, ha, ni beza dengan hadis sahih di sini. La kassahih ishtaharat. Jadi, la ishtaharat. Termasyhur ia. Tidak termasyhur ia. Ia rijaluhu. Baca ishtaharat dulu lah dah. Tu maktub dia. Tidak termasyhur lah ia, ia, ia rijaluhu. Ishtiharan kainan ka ishtihari rijalis sahihi. Ha, yang kau melihat sini ibarat. Tu. Wak lagu ni suku tak apa, dia betul ishtaharat tu. Yakni, ay la ishtaharat. La ishtaharat. Ishtiharan kainan
ijtiharan kainan kas-sahihi. Kas-sahihi. Ay, ka-ijtihari, ka-ijtihari, ka-ijtihari rijali al-hadisi sahihi. Ka-ijtihari rijali al-hadisi sahihi. Tapi masyhur dia tak siapa tahap masyhur hadis sahih. Daubik dia pun kekuatan daubik tak sama dengan rawi hok riwayat hadis sahih. Tu dia. Nampak? Tu. Ha, tengok dia kata. La ishtarat, tidak masyhurlah ia segala rawi dia ishtiharan kainan sebagai termasyhur yang adalah ia tas-sahihi. Ini kashtihari rijali al-hadisis sahih. Ha, sebab musanid taqdim hari tu. Tidak termasyhur sebagai terkenal yang adalah seperti kashtihari rijalis sahih. Seperti terkenal, terkenal segala rawi-rawi bagi hadis sahih. Tidak semacam terkenal rawi-rawi hadis sahih. Tak serupa. Jadi martabat dia kurang mari sikit daripada hadis sahih. Dia ingatkan ni ada kelah pula weh. Ada kelah pula. Ada setengah orang ingat tengah ingat-ingat ada tekah mari terlupa. Ah tu. Ingat-ingat kuat tapi ada tekah-tekah terlupa. Ada juga ingat gitu. Ada setengah ingat semua tak terlupa dah payah. Otak dia tu ingat ikut masa-masa tu. Ha tu ingat semua. Hak tu tu martabat hadis sahih. Tapi ingat-ingat teka-teka terlupa mari. Ha tu duk tarak hasan aku panggil. Karena rawi dia tu dipertikai dah. Ada ulama hadis tak cap belaka, tak itibak. Ah ni, aku tak cap dia. Aku tak seng dia ni. Dia lupa juga ni. Maka setengah ulama mendoakan dia. Setengah ulama mesikahkan dia. Sebab itulah hadis kita kata setengah orang rawi ni wasaqahu ba'duhu ba'duhum wa dha'afahu ba'dul akhar. Kalau ada setengah rawi ni, setengah ulama hukum sikah, setengah ulama hukum dha'if. Maka hadis dia tu tak sampai kelah hadis sahih, dinamakan hadis hasan saja. La ka ijtihari rijali al hadisi as sahih. Ban bahkan idrab intiqali, idrab pada kata la. La tadi. Tidak seperti hadis sahih, bal bahkan ijtiharan aqalla min zalik. Bahkan sebagai ni idrab pada ijtiharan tadi itulah dia. La ijtiharat ijtiharan kainan ka ijtihari rijal sahih. Bal ijtiharan bahkan sebagai termasyhur, sebagai terkenal. Aqalla min zalika sifat ada ijtiharan. Sebagai terkenan yang terlebih kurang ia. Yang lebih kurang ia. Yang kurang ia, ia ijtihad itu. Lebih kurang, lebih renah, lebih kurang. Min zalika, lebih kurang daripada dimakian itu. Zalika al-ijtihari. Zalika ay ijtihari rijalis sahihi. Zalika ijtihari rijali as-sahihi. Ha, lebih kurang pada tu. Lebih kurang pada tu. Ha, tu lebih kurang daripada tu. Maka di sini kita faham kata hadis sahih dengan hadis sahih dengan hadis hasan ni adik kakak. Adik kakak ya sebenarnya ada tempat berkongsi dia. Ittisal sanad berhubung. Rawi adik serupa tapi dobik. Ya, lebih ingat teh tu ya, kadang-kadang ada tak sama. Tu dia. Nampak tu dah. Tu dia. Sekat tu dulu nampak tu. Ada dulu. Wa ulima min haza annal hasana yushariku sahiha fittisali sanadihi wa adalati ruwatihi wa dhabtihim wa illam yasilu darajata ruwatil sahihi sekalipun. Tu kita faham situ. Kalau kita faham takrif dia, kita reti kata hadis hasan ni dengan hadis dhaif ni adik kakak je. Dengan hadis sahih ni adik kakak je. Hadis sahih ittisalus sanad.
Hadis Hasan pun kena berhubung sana. Hadis sahih, rawi dia ada. Hadis Hasan pun rawi dia ada. Hadis sahih, rawi dia kena dobit. Dobitan. Hadis Hasan pun rawi dia kena dobit. Tapi dobit hak pada hadis Hasan ni tak serupa kelah dobit hadis sahih. Tu ya sikit. Tak sapa kelah tu. Maka Hasan ni pun hukum sama juga ulama wa hujjah dalam mazhab kita Syafi'i. Hadis Hasan di wa hujjah pada hukum ahkam juga serupa hadis sahih. Serupa hadis sahih. Tu hadis Hasan boleh. Boleh. Sekat tu dulu, kemudian kata wa ulima wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u qalbi la yakshaw wa 'amalin la yufa'u ila yastajab. Nas'aluka 'uluman nafi'an rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana a'tarafna bi annana a'tarafna wa annana asrafna ala laza asrafna fatub alayna tawba taqsilukun wa aminir rawati waqfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairin khillani wa kulli zi mahabba. صلى وسلم ربي عليه عدا حبي وآله والصحب عدد طش الصحب. في كل لحظة الأبد عدد خلقي. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفق أهلنا قبل أن تأتينا رسل منون واغفر واستر أنت أكرم من ستر. Thank you.